Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nur Akilah binti Mat Azmi Saya dari kelas 5 Mawar Hari ini saya ingin menerangkan tentang gagasan pembentukan Malaysia Perkembangan idea dan usaha pembentukan Malaysia Yang pertama, idea daripada pegawai British iaitu pada 1887 Lord Bracey yang merupakan pengarah syarikat berpiagam Borneo Utara mengemukakan cadangan yang terawal Beliau mencadangkan pergabungan Sarawak, Sabah, negeri Melayu dan negeri-negeri Selat supaya menjadi tanah jajahan yang besar kerana pegawai British melihat potensi ekonomi melalui pergabungan wilayah ini. Idea penduduk tempatan pula, Datuk Mustafa Dato' Harun, pemimpin Sabah dalam satu pertemuan dengan Tunku Abdul Rahman Putra Ahaj di Kuala Lumpur pada tahun 1958. Hal ini bertujuan bagi menyatakan minat untuk membawa Sabah bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, reaksi tempatan dan negara jiran terhadap pembentukan Malaysia. Reaksi tempatan, rancangan pembentukan Malaysia mendapat sambutan yang baik daripada penduduk dan parti politik di Persekutuan Tanah Melayu. Hal ini demikian kerana parti politik secara prinsipnya bersetuju dan menerima cadangan pembentukan Malaysia. Walaupun wujud perbezaan pendapat dalam melaksanakannya dan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mendapat sokongan UMNO berkaitan dengan rancangan pembentukan Malaysia. Walau bagaimanapun, di Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei pula mempunyai sokongan dan ada pula yang menentang. Contohnya seperti di Sarawak, Berjasa Panas dan Pesaka memberi sokongan kepada pembentukan Malaysia ini manakala SUPP dan S dan SNAP menentang perkara tersebut. Akan tetapi, SNAP kemudiannya menyokong berdasarkan daripada JSKM. Reaksi negara jiran pula seperti Indonesia, Filipina dan Thailand turut memberikan pelbagai reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Salah satu reaksinya, di Indonesia pada peringkat awalnya kerajaan Indonesia tidak menentang bagi rancangan pembentukan Malaysia dan idea pembentukan Malaysia ini dialu-alukan oleh Dr. Muhammad Hatta iaitu Naib Presiden Indonesia dan Dr. Subandrio Rio, Menteri Luar Indonesia. Langkah-langkah pembentukan Malaysia pula dilakukan dengan pelbagai cara. Antaranya termasuklah mengadakan lawatan ke negeri yang terlibat penubuhan jawatan kuasa setiap kaum Malaysia iaitu JSKM Referendum Singapura, Rundingan London, Suruhanjaya Cobol dan jawatan kuasa antara kerajaan iaitu JAK Salah satunya, pada bulan November 1961 rundingan, ber rundingan berhubung dengan Pembentukan Malaysia diadakan di London antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British Kedua kedua-dua kerajaan bersetuju agar ditubuhkan sebuah suruhanjaya bagi meninjau reaksi pendudukan di Sarawak dan Sabah. Pada pendapat saya, amalan mufakat penting dalam menjayakan sesuatu misi kerana dapat mengukuhkan perpaduan rakyat Malaysia. Hal ini kerana Malaysia merupakan negara yang terdiri daripada masyarakat majmuk, kaya dengan budaya dan adat resam, serta kaum dan bangsa yang berbagai-bagai. Tamsilnya, amat sukar untuk menyatu padukan kaum yang berbeza agama, budaya dan cara hidup. Tetapi dengan penubuhan Malaysia, perpaduan rakyat perpaduan rakyat dapat dapat dilaksanakan dan merencanakan hasil kepimpinan pemerintah terdahulu. Dalam hal ini juga, perpaduan adalah asas penting kepada pembangunan ekonomi dan sosial sesebuah negara. Justeru, penubuhan Malaysia sebenarnya bukan sahaja dapat menyatu padukan rakyat, malahan telah membentuk satu rumpun bangsa yang bersatu padu dalam satu acuan yang besar iaitu Malaysia. Akhir sekali, pembentukan Malaysia ini memberikan banyak manfaat terutamanya kepada semua wilayah dan yang menjadi anggotanya sehingga hari ini. Antara manfaatnya ialah dapat memasuki perkembangan fizikal. Hal ini dapat dilihat dari pelaksanaan projek pembangunan dan memajukan prasarana terutamanya di Sarawak dan Sabah yang kurang membangun. Tamsilnya Pembinaan Leboraya PEN Borneo yang menghubungkan Sarawak, Brunei dan Sabah menerima peruntukan kewangan terbesar dalam belanjawan 2021 iaitu Sabah menerima 5.1 bilion dan Sarawak pula menerima 4.5 bilion. Oleh itu, jelaslah bahawa pembangunan fizikal dapat membuktikan komitmen kerajaan persekutuan dalam membantu meningkatkan taraf hidup penduduk sebagai wilayah dalam Malaysia. Sekian, terima kasih.